Aza, Asha. Ice cream. Asha na. Na ice cream. Na. Say what must you say? Please, that's right. Good girl. Why are you blowing the ice cream? Ice cream dah sejuk dah, tak payah tiup lah. Macam ni. Ha? Apa dia? Nah, Azhar. Eh. Yum, yum. Yum, yum. Sedap tak? Sedap tak? Sedap kan? What are you doing? Sejuk. Monster lah you. Hey, don't want ah. Tak mau gaduh. Azhar, tengok tengok. Jangan ni suka gaduh tau. Alah sayang. Sayang. Sayang adik. Ajar sayang adik. Adik. Adik awak tu lah yang adik. Ah, sayang kakak, sayang. Mama. Oh, mamam dulu. Okey, mamam dulu api. Mama. Okey, okey. Mama. Ha? Mama. Mama kat bawah. Ha. Okey, sayang. Sayang. Hey. Acha. Sayang, kakak. Sayang, kakak. Sayang. Tengok mamam punya pasal. Tak mau? Oh, okey, okey. Okey. Okey, habis dah. Habis dah. Siapa nak lagi? Angkat tangan. Siapa nak aiskrim? Angkat tangan. Oh, please terus. Okeylah. Because you said please, I'll give you some more. Acha nak? Acha? Acha Mina? Acha? Asha? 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 No more, okay? Enough, okay? Say bye. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.